belajar tentang faktor. Okey, apa dia faktor? Faktor ialah apa didarat dengan apa nombor itu dapat nombor tersebut. Okey, contoh kita ambil faktor bagi 12. Apakah faktor bagi 12? Okey, so kita ambil 1 kali 12, 2 kali 6, 3 kali 4. 4 kali 3 tak perlu sebab dia ulang semula. Maka kita ambil dari sini ke atas. Okey, so kamu senaraikan 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Cuba lagi satu. Okey, faktor bagi 30. Okey, apa yang didarat nombor itu dapat 30? Okey, so dia mesti mula dengan nombor 1. 1 kali 30, 2 kali 15, 3 kali 10, 4 tak ada kan? 5 kali 6, 30. 6 kali 5 tak perlu sebab dia ulang semula yang ini. Maka kita stop. Kita ambil dari bawah ke atas. Dan senaraikan jawapannya. Dan nombor 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 dan 30. Okey, kita tengok bahagian kedua pula iaitu faktor sepunya. Okey, sepunya ni makna dia sama. Okey, kita akan cari apakah nombor yang sama bagi faktor itu. Okey, tengok balik soalan yang tadi. Okey, tengok balik. Faktor bagi 12, 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Faktor bagi 30, 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 dan 30. Faktor sepunya ialah bandingkan jawapan yang di atas ini dengan yang di bawah ini. Cari nombor yang sama. Okey, so kita dapati nombor 1 ada, nombor 2 ada, nombor 3 ada. Okey, nombor 4 atas ada, bawah tak ada. Nombor 5 atas tak ada, bawah ada. Okey, tak boleh. Nombor 6. Okey, itu saja kan? Tak ada nombor lain kan? Maka faktor sepunya atau singkatan bagi faktor sepunya kita ambil FS. So, sama dengan 1, 2, 3 dan 6. Okey, seterusnya kita tengok faktor sepunya terbesar iaitu FSTB. Okey, kita ambil saja daripada FS di atas. Kita pilih nombor yang paling besar dalam FS. So, dalam senarai FS tadi, nombor yang paling besar ialah nombor 6. Maka FSTB bagi 12 dan 30 untuk FSTB ini ialah sama dengan 6. Okey, kedua untuk mencari FSTB. Cara pertama tadi ialah awak senaraikan faktor sepunya dan cari nombor yang paling besar. Cara kedua iaitu menggunakan pembahagian berulang. Okey, kita ambil nombor yang sama, nombor 12 dan 30. Okey, buat pembahagian berulang. Okey, kita mulakan bahagikan dengan nombor 2. 12 bahagi 2 dapat 6. 30 bahagi 2 dapat 15. Okey, garis. Okey, 6 bahagi 2 boleh, 15 bahagi 2 tak ada. So, bahagikan dengan 3, 6 bahagi 3 dapat 2, 15 bahagi 3 dapat 5. Okey, bila dua-dua pasangan ini dah tak boleh dibahagikan, stop. Berhenti. Maka jawapan FSTB bagi soalan ini ialah, ambil di tepi ini, kemudian darabkan nombor tersebut. Maka kamu akan dapat 2 kali 3 bersamaan dengan 6. Okey, itu saja.